Oh saya mute tadi. Okey, semula sekejap. Hey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, ni tajuk uh, kajian saya. Boleh dengar eh? Boleh datang tak? Okey, terlebih dahulu saya ucapkan terima kasih kepada pengerusi uh, Rabiatul Adawiyah. Uh. Okay, ni tajuk dia uh, pendekatan abduktif dalam analisis data kualitatif saya bersama dengan sahabat-sahabat uh, uh, kajian saya iaitu Prof Madia uh, Dr Anida Sarudin, Dr Muhammad Nazri, Dr Azia, puan Fazila, puan Wan Rohaya, Encik Muhammad Akhiruddin dan juga Nur Izzati Achari. Baik, uh, kalau kita tengok kepada tajuk kajian saya ni dia lebih kepada uh, kaedah ataupun uh, kaedahlah sebenarnya kaedah untuk kita buat kajian kualitatif yang mana kita perlu uh, membentuk tema-tema tertentu. Okey, sebelum membentuk tema ni berlakunya proses pengekodan. Pengekodan ni berlaku sama ada dalam bentuk deduktif ataupun induktif ni sendiri. Baik, saya teruskan. Baik, untuk uh, teori abductive ni, dalam bahasa Inggerisnya dipanggil abduction. Diperkenalkan oleh Charles Sanders Peirce ni di awalnya dia lebih kepada uh, Memperkenalkan tentang hipotesis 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 ataupun uh, perkara-perkara baharu yang berpotensi kemudian uh, kajian ini berkembang Sehinggalah pada hari ini uh, abduction ni uh, lebih dikenali sebagai penjelasan berpotensi uh, penjelasan uh, kalau kita kaji sesuatu data tu kita dapat jelaskan uh, ataupun kita dapat memaknakan data tu uh, cuma abduction ni ditambah lagi perkataan berpotensi di belakang tu. Okey, a uh, abduction ni memperluaskan pengetahuan dengan memperkenalkan maklumat baru uh, Dia kenalah dengan kajian kualitatif ni yang lebih bersifat uh, meneroka. Uh, cuma yang abduction ni dia meneroka kepada kajian sedia ada. Yang mana uh, contohnya satu kajian tu telah dilaksanakan oleh penyelidik sebelum ni dan melalui pendekatan abduction ni kita akan meneliti semula kajian tersebut dan kita melihat uh, teori ataupun uh, model yang digunakan oleh kajian sebelum ni dan seterusnya dalam masa yang sama kita juga menggunakan ataupun uh, menggunakan teori ataupun model yang lain untuk melihat data-data tertentu ni okey untuk apa untuk pembentukan makna uh, yang berpotensi secara berterusan ni antara kita panggil apa antara uh, kebaikan ataupun kelebihan uh, pendekatan abduction ni sendiri Okay, dalam kajian ni saya tunjukkan bagaimana uh, pendekatan abdu abduction ni dia berfungsi Okay, ni contoh dia uh, bukan contoh ni sebagai asas kepada pendekatan abduction ni dia bermula dengan deduktif yang mana berlakunya pengekodan deduktif dan seterusnya Selepas kita habis melakukan pendekatan deduktif, kita teruskan dengan pendekatan induktif. Pendekatan deduktif ni bermaksud uh, kita dapatkan satu data. Dalam kajian ni, uh, data yang digunakan adalah data terjemahan surah Yasin yang mana uh, terjemahan dalam bahasa Melayulah digunakan. Uh, untuk deduktif ni maksudnya kita dah ada teori sedia ada ataupun uh, model ataupun konsep sedia ada. Dalam kajian ni kita gunakan konsep Uh, ilmu al-ma'ani iaitu salah satu konsep yang terkandung dalam ilmu balaghah bahasa Arab jadi kita melihat terjemahan bahasa Arab tu dan kita akan kodkan ayat-ayat tertentu berdasarkan ilmu al-ma'ani itu uh, dikenali sebagai deduktif lah selepas kita kod selesai uh, satu proses pengekodan dengan menggunakan ilmu al-ma'ani iaitu uh, konsep yang sedia ada kita akan meneliti sekali lagi Terjemahan Surah Yasin tu Berdasarkan uh, konsep yang lebih terbuka Maksudnya kita tengok terjemahan Surah Yasin Dan kita tak bergantung kepada mana-mana teori Mana-mana konsep Tetapi kita melihat kepada uh, Yang lebih terbuka lah maksudnya uh, Maksudnya kod uh, tu terbina hasil daripada data tu sendiri Kita baca terjemahan tu dan kita menganggap Ini adalah kod yang sesuai untuk terjemahan tu okay, Cuma uh, yang ini kita kita bukanlah uh, menterjemah atau mentafsir uh, terjemahan itu sendiri uh, Sebenarnya kita lebih kepada melihat kehadiran partikel Allah dalam sesuatu ayat itu uh, Pertama kita lihat, kita kodkan menggunakan uh, pendekatan deduktif iaitu berdasarkan kuasa ilmu al-ma'ani Seterusnya kita tengok pula uh, kehadiran partikel Allah dalam terjemahan surah yasin itu uh, Berdasarkan kod yang bebas Uh, berdasarkan literature-literature uh, sebelum ni uh, berkaitan dengan partika wacanalah. Okey, berlakunya dua pengekodan di sini. Pengekodan pertama deduktif dan pengekodan kedua induktif. Dan selepas itu berlakunya satu pertindihan. Yang ini yang dikatakan sebagai uh, induktif eh uh, abduktif itu sendiri. Okey. Analisis ini sebenarnya dibantu oleh uh, dibantu oleh uh, perisian etles TI. Kalau kita tengok sini, untuk mendapatkan satu analisis yang terperinci untuk kita buat manual, perkara ni mungkin agak sukar uh, dilaksanakan. Jadi kita perlukan satu perisian untuk menyelenggara ataupun menguruskan pengekodan yang kita buat. Lebih-lebih lagi untuk melihat kepada uh, pertindanan kod ataupun kod akuran yang berlaku antara kod uh, deduktif dengan kod induktif itu sendiri. Ini antara uh, kita panggil kerangka konsep tua dia lah uh, Yang mana mula-mula uh, kita melakukan pengangkutan uh, deduktif Iaitu berdasarkan konsep ilmu al-makni Kemudian kita melakukan pengangkutan induktif Berdasarkan uh, pengangkutan induktif maksudnya dia lebih luas, lebih terbuka Namun kita hadkan supaya dia tak telah taklah terlalu terbuka sangat Nanti dia akan menyebabkan berlaku wujudnya terlalu banyak kod uh, Jadi kita berdasarkan juga literature-literature uh, sebelum ni Kaitan dengan tiga wacana lah, dan kita gunakan data terjemahan Surah Yasin. Sebenarnya ada 18 terjemahan sini ni Cuma saya tak nyatakan di sinilah. Kemudian saya gariskan sini yang mana kawasan bertindih inilah yang kita akan jumpa koabduktif itu sendiri. Dan di sebelah ni sebenarnya ini adalah prosedur analisis at etalasi ber sistematik yang mana kita gunakan uh, prosedur-prosedur ataupun tahap-tahap fasa-fasa tertentu untuk analisis uh, uh, apa pengekodan deduktif dengan induktif ini. Baik, seterusnya Dapatan kajian Yang pertama, apabila kita uh, melakukan pengekodan deduktif berdasarkan ilmu alam ani tu Kita menjumpa beberapa tema-tema utama lah uh, Iaitu ingkari, amar hakiki, iftifham, talabi, ibtidai, kasri, amar balari dan sebagainya Ini berdasarkan konsep ilmu alam ani Iaitu kita melakukan uh, pengekodan secara deduktif seterusnya kita lakukan sekali lagi pada data terjemahan iaitu data yang sama kita mengeku, kita melakukan proses pengekodan tu berdasarkan pengekodan yang lebih terbuka pengekodan yang terbuka ni kita jumpa lagi kita timbulkan ataupun kita bina kod-kod yang baru iaitu intentional empathy berhujah kesantunan komunikatif struktur maklumat dan konflik Ini berkaitan dengan kehadiran Allah lah, Yang hadir dalam terjemahan tu Baik, seterusnya okay. Macam mana uh, Kita nak ukur Ataupun kita nak lihat pertindihan ini berlaku Tak semua pertindihan antara uh, Kod uh, Ataupun tema Kod ni seterusnya diangkat sebagai tema lah uh, Saya gunakan kod dulu istilah dia bagaimana kod deduktif dengan kod induktif ni bertindih kita tak ambil semua pertindihan tu tetapi kita merujuk kepada analisis yang dilaksanakan oleh Atlas TI itu sendiri di sini di, uh, dalam Atlas TI ni dia ada satu kemudahan iaitu dipanggil analisis co akuran uh, co akuran maksudnya dia melihat pertindihan antara kod kod deduktif dengan kod induktif kalau kita lihat sini dalam jadual ni ni semua uh, pertindihan yang berlaku antara kalau kita tengok di sebelah kanan dan eh, di sebelah kiri ni laju sebelah kiri ni ini adalah kod induktif di sebelah atas ni adalah kod deduktif jadi kita lihat sini ada beberapa pertindihan dan kita tengok ada simbol kuning dan kita tengok ada simbol yang pekat di sini dalam atlas TI bacaan dia dia telah baca uh, Indikator iaitu kepekatan warna yang pekat ni merupakan pertindihan yang unik ataupun pertindihan yang perlu diteliti. Uh, kerana apa kalau kita lihat di sini nilai dia sangat tinggi iaitu berlaku 17 pertindihan dan satu lagi electrical ini dia dapat baca uh, ukuran C efficiency C efficiency ni satu ukuran untuk mengukur uh, adakah uh, uh, kod yang bertindih itu penting ataupun tidak kemudian kita dapat lihat juga ada simbol-simbol kuning di sini simbol-simbol kuning ni sebagai indikator menunjukkan kod itu juga menarik untuk diteliti Walaupun uh, pertindihan dia berlaku dalam uh, pertindihan yang sedikit lah. Kalau kita tengok sini, satu je pertindihan dia berlaku. Tapi Atlas TI ni baca, kod ini penting untuk dianalisis. ini juga uh, Sebenarnya uh, boleh dianalisis lah. Cuma dalam kajian ni saya hadkan hanya kod uh, ini saja, iaitu pertindahan antara struktur maklumat daripada kod induktif dan juga ibtidai dari kod deduktif. Baik, kalau kita lihat sini uh, pendekatan abduktif ni, dia telah sebenarnya dia menggabungkan uh, pengekodan secara deduktif dengan induktif dan lebih menarik lagi pendekatan ini sebenarnya selaras dengan perisian yang sekarang ni dibina iaitu ATLASA itu sendiri yang mampu menjadikan analisis uh, deduktif dan uh, induktif ini mampu digabungkan hinggalah membentuk satu pendekatan uh, abduktif itu sendiri. Okey, kajian ini sebenarnya telah mengenal pasti satu uh, tema iaitu maklumat baharu yang mana partikel wacana lah tu sebelum ni uh, kalau kita lihat kita rujuk kepada buku tatabahasa ataupun dapatan-dapatan sebelum ni kita hanya jumpa partikel lah ni sebagai unsur penegas untuk uh, ayat penyata ataupun unsur pelembut untuk ayat uh, untuk ayat perintah. Namun dalam kajian ni dia menunjukkan partikel lah juga memberi maksud maklumat baharu. Yang mana bila seseorang tu menggunakan uh, partikel wacana lah ni uh, Biasanya bila kita guna lah ni kita tak sengaja pun dan kita tak sedar pun kita guna bila Cuma kadang-kadang uh, partikel wacana lah ni bila kita gunakan Ini menunjukkan apa yang kita kata ataupun kita suarakan itu adalah maklumat baharu Iaitu maklumat yang belum lagi dinyatakan oleh kita sebelum ni Itulah maksud dia okay. Tema ini menggambarkan penyampaian maklumat tanpa unsur penegas Laras dengan konsep Ibtidai ha, Iaitu menunjukkan bahawa sebenarnya partikel lah ni Dia bukan terhad untuk penegas sahaja ha, Seperti mana yang kita tahu sebelum ni lah ha, Macam saya pun dah tersebut lah tadi Tanpa saya sengajakan okay, Itu yang uniknya tentang partikel macam lah ni sendiri okay, uh, Seterusnya, uh, ni kesimpulan dia Pendekatan ablutif ni uh, salah satunya adalah menyingkap kepelbagaian Mampulah menyingkap kepelbagaian fungsi partikel wacana Allah tu sendiri Cuma uh, dalam kajian ni saya hadkan uh, dengan kekangan masa ni Saya hadkan kita dah jumpa satu tema iaitu maklumat baharu sebenarnya Okey, Kemudian analisis mendapati perbezaan penggunaannya Dalam kalangan penterjemah Bukanlah kesilapan Sebenarnya mencerminkan sifat partikel ini Yang bersifat tidak disengajakan Dalam masa sama kita kaji partikel lah ni Kita lihat sebenarnya berbeza uh, Penggunaan lah ni Ini merujuk kepada partikel lah ni Bukan sejajar lisan sahaja Tak disengajakan Tetapi dalam konteks terjemahan Walaupun bertulis dalam konteks terjemahan Kita tengok tak ada pola yang sama Semuanya berbeza-beza dalam terjemahan tuan puan doktor tuan puan boleh rujuk terjemahan dan cuba lihat terjemahan ni dia tengok dia tulis lah tempat lain terjemahan ni pula dia tulis lah tempat lain sebenarnya ini merujuk kepada sifat partikel wacana lah. ini bersifat memang bersifat tidak disengajakan itu salah satu keunikan dalam bahasa Melayu ni sendiri sebenarnya kemudian satu lagi pendekatan abduktif ni bila digabungkan dengan perisian yang terkini iaitu aktoristiaan ini sendiri kita dapat melihat satu maksud yang Uh, sebenarnya maksud yang halus lah Mungkin kita tak sedari lah Kalau kita buat secara manual perkara ni Ok, penemuan ini memperlihatkan Keunikan bahasa Arab sebagai bahasa wahyu Yang merangsang lahirnya makna baharu Dalam bahasa sasaran Maksudnya kalau kita tengok bahasa Arab tu Dia guna bahasa Arab Tapi bila diterjemah Keluar uh, partikel lah tu sendiri Dan bila kita nak padankan balik Lah ni uh, Kalimah mana yang membentuk istilah lah ni sendiri Kita tak akan jumpa Maksudnya sini partikel lah ni dia telah menampung makna asal daripada bahasa terjemahan itu sendiri samalah kalau kita kita bercakap kita guna keluarlah kamu cuba kita terjemahkan dalam bahasa inggris kita tak akan jumpa terjemahan lah tu sendiri maksudnya lah ni telah diterjemahkan dalam bentuk ataupun dalam konsep ataupun entiti bahasa yang lainlah selain daripada perkataan itu sendiri Kajian ini bukan sahaja menyumbang kepada bidang linguistik terjemahan malah memperkukuh kedudukan bahasa Melayu sebagai medium yang berwibawa dalam penyampaian makna teks agama. Okey, itu saja uh, saya kira daripada saya uh, sekian terima kasih. Okey, baik. Uh, terima kasih kepada Dr. Muhammad Sofian atas pembentangan mengenai pendekatan induktif dalam analisis data kualitatif. Uh, melalui sisi ini kita dapat lihat bagaimana pendekatan induktif tu dia memberi uh, ruang penyelidik kita untuk berfikir secara lebih fleksibel menggunakan teori ini dan ia menjadikan satu uh, pen, uh, ia dapat melengkapkan pendekatan induktif dan ini untuk membantu menghasilkan pemahaman baru yang lebih relevan terutama dalam uh, penterjemahan Al-Quran sendiri dan semoga uh, perkongsian ini dapat memperkayakan lagi fahaman kita terhadap terjemahan uh, al-Quran dan juga bagaimana kaedah analisis ini uh, dapat mempersiakan kepada pendidik-pendidik yang lain. Okay. Uh, kita akan buka kepada sesi soal jawab pada para doktor-doktor dan juga tuan-tuan juga ada beberapa uh, soalan yang ingin bertanya kepada Dr. Sufian. Di pergi